gerakan zikir yang berpusing-pusing kan. Jadi gerakan zikir di maghribi itu berpusing kan. Jadi mana datang berpusing ni? Berpusing ini adalah berasal daripada Jalaluddin Ar-Rumi, seorang salihin, seorang aulia salihin, seorang yang pencinta Allah Subhanahu wa taala bernama Al-Imam Jalaluddin Ar-Rumi. Dia seorang yang asyik kepada Allah Subhanahu wa taala. Dia adalah seorang yang makrifat pada Allah Subhanahu wa taala. Maka Jalaluddin Ar-Rumi ini bila berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, maka dia mabuk cintanya kepada Allah Subhanahu wa taala, maka dia berpusing. Berpusing tu bukan dia sengaja pusing tak. Sebab bila dia dah asyik Allah Subhanahu wa taala, maka badan dia turut mengikuti kenikmatan yang dirasa oleh hatinya. Sebagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebut hadis Nabi mengatakan para sahabat itu bila mereka berzikir maka bergoyang-goyang badan mereka umpama pokok ditiup angin yang kencang. Jadi di situ ulama memberikan makna kenapa para sahabat bergoyang. Dalam hadis ada dalilnya. Para sahabat itu bila berzikir dia bergoyang. Dia bertamayul fi dzikir nama dia. Maka para sahabat Nabi bila berzikir dia bangun dan dia bergoyang. Itu disebut dalam hadis Nabi, diriwayatkan para sahabat itu bila berzikir maka mereka bergoyang badannya diumpamakan seperti pokok yang ditiup angin kencang. Maka hadisnya ada. Maka ulama memberikan huraian makna kenapa para sahabat itu bergoyang ketika berzikir. Ada dua makna. Sama ada kata ulama bergoyang itu bukan disengajakan. Bergoyang itu disebabkan kelazatan zikir. Macam kita lah dengar lagu dah bergoyang kaki tiba dah bergoyang. Kenapa? Sebab dia menikmati lagu yang disuka kan. Ada goyang-goyang tangan dah menapuk-napuk dah. Kaki terangkit-angkit dah. Sebab apa? Orang bila menikmati sesuatu maka badan dia bergoyang. Maka kata ulama ketika itu para sahabat menikmati zikir tersebut, maka badan mereka bergoyang kerana kenikmatan tersebut. Ataupun kata ulama sengaja digoyangkan. Untuk apa? Untuk menghasilkan rasa khusyuk kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka dua-dua itu boleh kata ulama. Sama ada badan kita bergerak disebabkan kelazatan zikir, ataupun sengaja kita gerakkan badan kita untuk mendatangkan rasa zauq dalam zikir itu. Dua-dua boleh kata ulama. Jadi kalau pun ketika mana kita berzikir kita tidak mendapati derajat para salihin yang berzikir, paling tidak kita meniru gaya mereka berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, walaupun kita kata hakikat dalaman kita itu tidak sebagaimana para salihin berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka paling tidak pun memberi manfaat. Sebab ulama mengatakan fatashabbahu, hendaklah engkau meniru gaya-gaya orang yang salih. Sebab itu ada riwayat mengatakan ketika mana Fir'aun mengajar Nabi Musa alaihi salam. Kita tahu kisah Fir'aun mengajar Nabi Musa sampai ke pantai Laut Merah. Bila sampai ke Laut Merah, maka pengikut Nabi Musa AS mengatakan, wahai Nabiullah, wahai Rasulullah, wahai Musa, ke mana kita nak pergi? Depan kita laut, di belakang kita Fir'aun. Maka Nabi Musa ketika itu tak tahu bagaimana Allah Ta'ala menolong dia. Depannya laut. Tiba-tiba Allah Ta'ala wahyukan kepada Musa AS supaya memukul laut tersebut. Maka terbalahlah laut. Terbalah. Maka Nabi Musa AS pun bersempi pun dia menyeberangi Laut Merah tersebut. Maka laut terbalah kiri kanan. Ada kata sebahagian ketika mana terbalah laut itu, maka terbalah ikan semua. Sebab tu dekat Mesir ada ikan sebelah. Wallahu a'lam betul tidak. Nanti masih ada sini tak boleh jumpa pula dah. Ada. Ada sampai ke sini ikan tu sana. Masih ke pasar ada ikan sebelah ni lui, sebelah nak pun ada. Orang kata masa Nabi Musa pukul laut, ikan terbelah dia kata. Wallahu a'lam. Jadi lapihlah Nabi Musa alaihi salam ke seorang. Maka Fir'aun pun sampai
Fir'aun boleh tengok laut terbelah, maka dia berikut sama. Maka bila Nabi Musa AS sampai ke seberang, maka laut pun bertaut semula. Maka matilah Fir'aun dan pengikut dia, kecuali seorang tak mati, Musa Samiri. Musa Samiri. Ada orang buat kajian jasad Fir'aun ni, jasad Fir'aun yang tenggelam tu, dapat diambil jasadnya, maka diletakkan. Ada orang buat kajian dekat tubuh badan ada gerak-gerak laut. Menyebabkan yang pengkaji, tak salah orientalis yang mengkaji itu masuk Islam dia. Sebab dia baca sejarah Nabi Musa dengan Fir'aun dengan Musa, dan ada kesan-kesan air laut pada badan dia kan. Tapi yang terselamat Musa Samiri. Musa Samiri selamat. Kita tahu kisah Musa Samiri ni, Musa yang palsu, dan Musa Samiri inilah selalu mengejek-ngejek Nabi Musa di hadapan Fir'aun. Jadi di antara Musa Samiri ni, dia nak mengejek-ngejek Nabi Musa, dia meniru gaya Nabi Musa berdakwah kepada Fir'aun. Dia ejeklah. Dia meniru gaya Nabi Musa berdakwah ke Fir'aun. Tergalak, Fir'aun tergalak, orang pun tergalak. Mengejek-ngejek. Sebagaimana zaman Nabi SAW, Rasulullah berdakwah, bukan sekadar mereka menyakitkan, mereka memukul, dan mereka juga turut mengejek Nabi SAW. Nabi diterima macam-macam cabaran, kena ejekkan, kena tuduhan, macam-macam Nabi kena. Begitu juga para anbiya yang terdahulu, mereka diperolok-olokkan, diejek-ejek. Yang suka melakukan ejekan itu Musa Samiri. Jadi Musa Samiri ini pernah berlakon jadi Nabi Musa, memperolok-olokkan, berdakwah kepada Fir'aun. Jadi bermaksud Musa Samiri dia mengikut gaya Nabi Musa. Kata ulama, maka disebabkan Musa Samiri dia mengikut gaya Nabi Musa, maka dia terselamat. Dia terselamat di tenggelam. Disebut sebab dia pernah meniru gaya Nabi Musa, tapi meniru dengan niat mengejek. Adapun kita meniru gaya orang yang soleh sebab kita kasih kepada orang yang soleh, walaupun kita tidak soleh. Sebab itu sebagian ulama mengharuskan ataupun memberikan hukum sunat kita pakai serban, pakai jubah. Taklah kita soleh, tak kita alim, sekali kita pakai jubah, Masya Allah, alim puasa ke ya. Tanya Arab tak berhenti dah. Apa ni, ada orang kata janganlah pakai serban kalau ilmu tak ada. Ada orang kata macam tu. Banyak pendapat Allah di Mosi. Kalau syekh-syekh dia tengok pelajar pakai serban, ilmu kau banyak kau, dia kata. Tak boleh pakai serban. Tunggu dulu ada ilmu pun pakai serban. Habis dari sebahagian tak boleh pakai gaya ulama. Sekali ada alim. Sebahagian pendapat mengatakan tak ada masalah, pakailah serban dan sebagainya, mengikut meniru-niru gaya orang alim. Maka ulama kata fatashabbahu illam takunu mithlahum. Tiru-tirulah gaya orang yang saleh walaupun kamu macam bukan seperti mereka. Jadi kita berzikir, kita bangun berzikir dan sebagainya, seperti orang yang cinta mabuk kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi kita sebenarnya mabuk ke oto sebenarnya kita ni, tapi buat gaya mabuk kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka ulama kata fatashabbahu, buatlah gaya orang yang saleh, illam takunu mithlahum, walaupun kamu bukan seperti mereka sebenarnya. Inna tashabbuhu bil kiram, ada kata inna tashabbuhu bil rijal, orang yang meniru gaya-gaya orang yang saleh falahu, akan berjaya, kata ulama. Jadi kita tiru-tiru gaya orang yang saleh, yang berzikir, yang berselawat, walaupun hati kita tidaklah sesaleh mana. Mudah-mudahan kita mengikut gaya-gaya mereka itu mendapat kejayaan pada hari akhirat nanti. Tidaklah kita berzikir kecuali kita ingin mendapat derajat para salihin, para awliya ila salihin, yang mana mereka itu sempurna hubungan mereka dengan Allah Subhanahu Wa Taala, sempurna hubungan mereka dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita ini ke arah penyempurnaan
makrifat kita kepada Allah Subhanahu wa taala, penyempurnaan makrifat kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bila kita berziarah ke makam-makam orang yang saleh, kita berharap kepada Allah Subhanahu wa taala agar dikurniakan kita martabat makam seperti mereka. Al-Imam Abu Abbas Al-Mursi, Al-Imam Abu Abbas Al-Mursi, seorang awliya ila salihin yang mana ingatannya itu sangat rapat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita pun baca salat azamiyah, masya-Allah. Salat azamiyah ni kalau kita baca makna dia, masya-Allah, makna dia supaya kita ini rapat dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Himpunkan hatiku dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, wajma' baini wa bainahu. Ya Allah, himpunkanlah aku dengan Nabi. Bermaksud himpunkanlah hati aku dengan Rasulullah. Wajma' baini wa bainahu kama jama'ta bainar ruhi wan nafs. Sebagaimana engkau himpunkan di antara ruh dan juga jasad. Kita pun tak tahu mana satu ruh, mana jasad. Sebab bersatunya ruh dan jasad, kita pun tak tahu diri kita ni ruh ke jasad. Keliru kita. Sebab betapa bersatunya ruh dan jasad. Macam tu kita minta, ya Allah, satukanlah hatiku dengan Nabi kama jama'ta bain ruhi wan nafs. Sebagaimana engkau himpunkan ruh dan Nabi. Al-Imam Abu Abbas Mursi begitu kuatnya ingatan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, sehingga kata Abu Abbas Al-Mursi, tidak pernah hilang ingatan aku kepada Rasulullah SAW walaupun sekelip mata. Tak pernah lupa aku Nabi SAW walaupun sekelip mata. Dan sentiasa Rasulullah itu berada di hadapan mata aku. Tak pernah aku lupa. Sekiranya aku terlupa mengingati Nabi walaupun sekelip mata, maka aku tidak mengira aku seorang mukmin dah, kata dia. Oh, berani dia cakap macam tu. Bermaksud sepanjang masa ingatannya kepada Nabi, bermaksud sepanjang masa dia berada di hadrat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi orang tasawuf ini ke arah menuju sama ada berada di hadrat Allah Subhanahu wa taala atau berada di hadrat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Makhluk yang lain semua di belakang. Ke belakang kan semua. Hatta syurga neraka pun belakang. Di hadapan hadratillah dan hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu tujuan ilmu tasawuf. Sampai ke situ pergi dia, ke situlah tujuannya. Sebab itu ulama mengatakan, kalau kamu sekadar nak cari syurga, iza turidul jannah, fa'alaika bil fiqh, kata ulama. Sekiranya engkau sekadar nak mencari syurga, fa'alaika bil fiqh. Belajar fiqh cukuplah. Dalam fiqh ada solat sunat, dalam fiqh ada puasa sunat, semua mendapatkan balasan. Tak payah belajar tasawuf dah. Kalau kamu nakkan syurga, fa'alaika bil fiqh, kata ulama. Tetapi sekiranya kamu inginkan Tuhan kepada syurga, fa'alaika bil tasawuf. Hendaklah belajar tasawuf. Sebab apa? Tasawuf ini adalah membawa kepada hadrat Allah dan membawa kepada hadrat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu tujuannya. Satu perjuangan yang besar, satu perjuangan yang agung. Kita letakkan segala-galanya di belakang dan letakkan hadrat Allah di hadapan, hadrat Nabi kita di hadapan kita, sampai kita bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Itu mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kita ilmu dan kefahaman. Allah Subhanahu wa taala memberikan kita kekuatan. Allah Subhanahu wa taala memberikan kita hidayat untuk kita mencapai apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wallahu taala ala bismillahirrahmanirrahim. Wassalamu ala asyrafil mursalin. Rabbana zalamna anfusana wa la yaghfir lana wa la yarhamna. Alhamdulillahirabbil alamin.